BN ulangi pendirian sedia kerjasama dengan mana-mana parti kecuali GRS. Rafizi Ramli luah kebimbangan tentang pengaruh tangan gaib dalam koridor kuasa kerajaan. Mahkamah Rasuah KK tolak permohonan gag order dikemukakan Albert Tay. SPRM arah buka kertas siasatan terhadap video dikaitkan pemimpin kanan Sabah. Kerajaan negeri Terengganu dikesa teliti semula pelaksanaan tarif air baharu. Dan peguam Moa Knight Hansard dakwa Anwar Musa mahu mansuh Akta MAS. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan salam Malaysia madani Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi tengah hari Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia BNPH++++ bermaksud kita bersedia bersama mana-mana pihak yang bersetuju dengan prinsip parti kita bagi mengelakkan pertindihan kawasan yang mempunyai kelebihan dari segi peluang kemenangan. Perikatan Nasional BN menerusi pengerusinya Ahmad Zahid Hamidi mengulangi pendirian bersedia bekerjasama dengan mana-mana parti dalam menghadapi PRN 17 Sabah kecuali dengan GRS. Katanya, pendekatan kerjasama itu selaras dengan prinsip BN untuk mengelakkan pertindihan kerusi yang berpotensi dimenangi khususnya melalui pakatan dengan rakan-rakan politik seperti pakatan Harapan PH serta pihak lain yang sehaluan. Dewan Undangan Negeri DUN Sabah akan terbubar secara automatik pada 11 November ini bagi memberi laluan kepada PRN 17. Sebelum ini Ahmad Zahid yang juga Presiden AMNO dilaporkan berkata BN tidak akan meletakkan calon di semua 73 kerusi DUN. Sebaliknya telah mengenal pasti jumlah kerusi yang difikirkan sesuai untuk ditandingi. Bekas Menteri Ekonomi Rafizi Ramli meluahkan kebimbangan serius tentang pengaruh tangan gaib yang tidak bertanggungjawab dalam koridor kuasa kerajaan. Rafizi memberi amaran kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim agar tidak mengulangi kesilapan yang sama seperti era skandal 1MDB. Dalam podcast Kini TV bersama pengacara Mas Dura Malak dan Yiswari Falansami, Rafizi secara terbuka merujuk kepada Farhaj sebagai watak Rasputin yang dilihat mempunyai pengaruh besar dalam pelantikan dan urusan perniagaan yang bertentangan dengan prinsip reformasi. Rafizi menjelaskan bahawa isu mengenai Farhaj sudah dibawa ke pengetahuan pimpinan parti termasuk Datuk Sri Anwar sendiri sebelum pilihan raya umum ke-15 PRU-15. Katanya persefahaman yang dicapai pada waktu itu adalah Farhaj akan mengambil tempat di belakang dan tidak lagi terlibat dalam politik. Namun Rafizi mendakwa naratif itu berubah selepas Datuk Sri Anwar menjadi Perdana Menteri. Mahkamah Rasuah Kota Kinabalu menolak permohonan gag order perintah larangan bersuara yang dikemukakan terhadap ahli perniagaan Albert Tay bagi menghalangnya daripada membuat kenyataan yang dikatakan boleh memalukan Ketua Menteri Sabah Haji Chinor. Lapor Malaysia Kini, permohonan itu dibuat secara lisan oleh Peguam Bela Ram Singh semasa pengurusan kes pra-perbicaraan semalam di hadapan Hakim Jason juga. Ram mewakili Adun Sidumin, Yusof Yaakob dan Adun Tanjung Batu Andi Suryadi Bandi dalam kes rasuah mereka yang didakwa bersama T. Lain daripada isu memalukan Haji Ji, Peguam T Edward Paul berkata, Gag order itu turut bertujuan menghalang T daripada memalukan pihak lain yang ada kaitan dengan Haji Ji yang telah disebut dalam sidang media sebelum ini serta sesiapa sahaja yang difikirkan oleh T sebagai menentangnya. Edward berkata, mahkamah bukanlah saluran yang tepat untuk menyekat seseorang daripada bersuara tentang individu lain yang bukan pihak dalam perbicaraan jenayah yang sedang berlangsung. Katanya, permohonan sebegitu juga bercanggah dengan kebebasan bersuara T yang dijamin di bawah Perlembagaan Persekutuan. Dia didakwa bersama Yusof dan Andi pada 30 Jun di Mahkamah Rasuah berhubung dakwaan pembayaran wang tunai berkaitan permohonan lesen penerokaan mineral. Ketiga-tiga mereka mengaku tidak bersalah. Dalam perkembangan seterusnya, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mengarahkan kertas siasatan dibuka segera ke atas video dikaitkan dengan seorang pemimpin kanan Sabah. Ketua Pesuruh Jayanya Azam Baki berkata, SPRM Sabah akan menyiasat segera pendedahan didakwa dilakukan ahli perniagaan bernama Albert Tay. Beliau juga sudah mengarahkan kedua-dua individu yang terlibat dipanggil memberi keterangan bagi melengkapkan siasatan sedang berjalan. SPRM akan berusaha menyelesaikan siasatan itu secepat mungkin dengan penuh teliti dan berintegriti. Azam menggesa semua pihak bersabar dan memberi ruang kepada SPRM menyiasat pendedahan itu dengan teliti serta profesional. Tegaknya, sebarang spekulasi tidak berasas hanya akan mengganggu proses siasatan dan menjejaskan kepercayaan orang ramai terhadap usaha pencegahan rasuah dalam negara. Kerajaan Negeri Terengganu digesa untuk meneliti semula pelaksanaan pelarasan tarif air yang baharu Sebelum ini dikuatkuasakan pada Ogos lalu agar tidak membebankan rakyat. Lapor Sinar Harian, menurut Ketua Dewan Muslimat PAS Negeri Terengganu, Zarani Uthman, kadar baru itu jelas memberi kesan besar kepada penduduk khususnya dari golongan berpendapatan rendah dan ahli keluarga yang ramai. Zarani memaklumkan bahawa pihaknya memahami kesulitan syarikat air Terengganu Sendirian Berhad 1 untuk menampung kos operasi dan penyelenggaraan namun tarif air itu dilihat membebankan rakyat tidak berkemampuan pada masa sama kerajaan negeri juga dicadangkan untuk mempertimbangkan beberapa alternatif bagi meringankan beban pengguna termasuklah penetapan mekanisme subsidi bersasar khusus untuk isi rumah B40 pemimpin berkenaan juga menyarankan agar pendidikan penggunaan air secara berhemah ditambah baik selain menyemak semula kadar blok tarif melebihi 20 meter padu supaya caj dikenakan kepada rakyat lebih berpatutan. Dalam perkembangan terbaru, Kerajaan Terengganu dilaporkan telah mengarahkan satu untuk meneliti semula pelarasan tarif baharu itu. Lepas mengambil kira aduan serta rintihan rakyat yang terkesan dengan kenaikan bil air. Peguam dan aktivis Zulhasmi Sharif memuat naik handset atau penyata rasmi Dewan Rakyat yang mendakwa Anwar Musa adalah individu bertanggungjawab yang memperkenalkan akta untuk menghapuskan tanah orang Melayu di Kampung Baru. Penyata rasmi bertarikh 14 Disember 2020 sewaktu Anwar Musa menjawat jawatan Menteri Wilayah Persekutuan. Beliau pada waktu itu telah membawa satu kertas jemaah menteri dan diluluskan oleh kabinet untuk memperkenalkan satu akta khusus bagi Kampung Baru bagi menggantikan Akta Malay Agriculture Settlement (MAS). Zul Zulhasmi ia adalah bukti sahih bahawa pemimpin PAS itu yang bertanggungjawab dalam isu tersebut dan bukannya Khalid Samad seperti yang dituduh aktivis Rafidah Ibrahim. Dalam posting berasingan beliau turut memuat naik klip video ucapan Anwar seperti yang tertera dalam handset Dewan Rakyat. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nastart News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nastart Malaysia dan subscribe YouTube Nastart TV. Nastart Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.